Ha. Sebelum tu, jangan lupa subscribe. Klik. Yes. Thank you. Hi guys, hari ini Fas dah kongsi satu video di mana Siti Afiah dah pandai membaca surah Al-Fatihah, doa makan serta dan bestnya yang sweetnya dia dah pandai kejut ibunya tahajud, solat tahajud. Wow, Alhamdulillah. So, mari kita lihat asyik-asyik Siti Afiah. Let's go. Mari kita solat tahajud. Assalamualaikum. Cakap good morning. Nak cakap good morning. Sayang, good morning. Buku. Buku sayang. Buku. Ibu punya tu. Afiah. Sebelum makan, kita baca doa makan dahulu. Okey. Okey, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Macam mana Amin? Amin. Amin. Tak puas dengar Afiah baca doa makan kan? Kita suruh baca lagi lah. Jom. Doa makan cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Rumah. Ha? Bariklah nak. Amin. Cakap kakak nak makan. Doa makan sudah, tahajud pun sudah. Jom kita dengar Afiah baca surah Al-Fatihah. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tolong apa? Jangan lupa share and like dan subscribe. Terima kasih.